Okay guys, Assalamualaikum dan selamat petang pada semua. So hari ni aku berada di kampung Kubang Rotan. Hari ni target kami, aku dengan adik aku bawa mereka jalan-jalan hari ni. Miyun dengan adik aku yang perempuan tu. So hari ni aku nak mencari strike. Tak kisahlah ikan apa pun, aku main bottom je hari ni. Cari mana tahu kau ada semilang ke, duri ke, belukang ke, tak kisah. Yang penting ada strike. Okay, so tunggu sekejap lagi. Kita tengok sama ada kita kumpau ke kita gasak. Ciao. Okay guys, so kita dah sampai di spot. Aduh. Hari ni aku betul dah kena take bottom lah ni. Okay guys, so kita nak cari sembilang ataupun belukang lah hari ni. Kita menggunakan umpan ni dia, udang. Ni umpan udang kopek. Okay, kita try dulu umpan dulu. Aku udang, ayam baru nak surut ni. Okay, umpan dah cangkuk. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan kita ada hasil hari ni guys. Nampak benar ni. Kayu. Bismillahirrahmanirrahim. Ketek. First cast. Okay, dah cangkuk umpan, dan kita tunggu lah. Kau sangkut lah sini Bian? Sangkut? Sangkut kah? Sangkut lah. Sangkut lah. Dia lah. Dah ada getuan guys. Dah ada ikan yang makan. Tambah umpan lagi. Harap-harap adalah semilang ni yang kita cari. Semilang, kita mencari semilang. Kita kata ni dah syok sikit. Licin lah. Bagai guys. Ini licin ni. Kita orang tahu apa ni. Tangkap ni. Tangkut. Ya. Mantap. Pandai balik geng, kita tunggu lah. Dah tak? Ketuk. Tapi saya yang laju. Kesilapanku manusia biasa. Oi, dah. Strike. Strike guys. Kampung tau ni. Berat macam ni. Lukang.
Orang telan. Aduh, ikan apa ni? Payah. Ada kot kat depan. Okay guys, dah strike lah aku. Ikan apa tau ni? Duri ya? Ikan duri guys. Kita cari yang besar. Okay. Ni terlepas lah. Sebab kecil ingat. Okay guys, so yang besar sikit. Bye. Guys, kita pasang umpan balik. Udang. Kupek kulit dah. Kulit dah. Dan kita baling balik. Jom. Hacha. Bismillahirrahmanirrahim. Mainlah yang besar, sekilo 2. Ui. Kecil-kecil ni duri. Habis dah umpan. Baru je. Gila banyak sungguh ikan ni. Dek, udang dek. Terima kasih dek. Satu. Aku dah kena take bottom teruk ni. Take bottom. Semilang. Guys, semilang. Bismillahirrahmanirrahim. Sana lagi. Oh yes, strike. Oh yo. Syok weh. Syok. Cik ni. Oi. Cik besar, macam besar. Kenapa ni? Duri lagi. Turun halus. Aduh, halus ya. Bye. Okay guys. Balingan yang ketiga. Tak tahu. Ya, itu lubuk dah tu. Oh. Try guys. Kecil ni. Kecil ni. Oi, tekan. Menekan. Hah? Besar sikit. Strike. Strike guys. Padu. Alright. Oi, on UL bosku. Oi, tekan. Menekan. Alamak, alui. Kau dia lah, jangan buat macam tu. Pegang, bagi tegak je ni. Kau. Okay guys, ikan aku yang ke berapa tau ni. Aduh. Solid ukap. Halus. Kita layankan duri yang ni. Okay guys, sinar. Bye bye. Tarik. Oh, dia tu. Tak lagi. Adik kalau dia makan dia tak yalah. Dia karau je lah. Dia tak sentak. Ada adik? Mana? Ada lawan? Ui, ada lagi. Aduh. Oh, itu belukang dik. Belukang tu? Belukang? Nah. Boleh makan tak? Besar kan? Boleh. Oh, besar banyak ni. Besar ah.
Ha? Oh. Besar tu. Oi, besar dik. Wow. Kecil je macam kau. Oh, adikku, medium strike. Ni strike. Makan pun. Oi, terkasak ni, Min. Tak. Tak. Dah. Alhamdulillah strike. Kamu nak kata? Tak sikit. Alhamdulillah tu. Lihat tu. Tak bersyukur manja noh. Bismillahirrahmanirrahim. Mana adik? Aku sampai tak dan lah nak berumpan kat aku. Adik aku ni. Angkat Imin, tunjuk Imin. Ha? Padu. Ikan apa ni? Duri lah? Betul? Duri. Oi, jaga sangat. Dia kelupiak lagi kena duri tengah ha. Jom. Minta. Ini buat macam mana adik? Wala tak lapar. Oi. Apa adik? Jampi. Oi, hujan. Oh, ingatkan jampi. Jampi macam mana adik jampi? Inna hafizanna innahu lahafizun. Oh, jom. Kau adik berat ah. Oi, berat eh. Oi. Lawan. Oi. Jom besar. Tolonglah. Besar adik, besar. Ikan apa? Ikan apa adik? Ikan apa tu? Mana? Mana? Ikan apa? Mana? Oi, ikan apa? Wai, besar. Besar. Sekejap. Oh, tolong. Besar adik. Lawan lah. Ini. Oh, ni workshop pula ni. Ah, perempuan. Ada tengok tu, ada tengok yang tu pula. Ada. Ini betul. Cuba adik, kau. Okey. Adikku strike, aku tengah racun dia untuk mengai. Berdiri tengok adik, berdiri. Ha. Cepat. Aku tengah racun dia. Ada tak? Ada ikan? Pam adik, pam. Pam adik. Mana? Yeay! Dapat ikan. Ya dah. Baik, sengat. Tunjuk sikit adik. Bukan tali. Makan ni. Sini. Pegang. Ya, kau ada. Kau ada? Nah, pegang ni. Pegang je ni. Okey, pegang. Baik. Tengah ni, dek. Dapat ikan. Okay guys, aku rasa itu saja video kita untuk kali ini. Video aku dengan adik-adik aku, kita mancing dekat kuala Kedah, mencari strike. Dan alhamdulillah ada juga strike. Aku tak kumpau dan kami semua tak kumpau. Dapat strike ikan bukang, ikan duri. Saiz kecil memang sesuai lah saiz untuk kita main ultralight fishing. Okay, kali ini kita membottom menggunakan setup ultralight. Jadi sampai sini saja kita punya video, dan insyaAllah kita berjumpa lagi di episod yang seterusnya. Okay guys, so, jangan lupa like, komen dan subscribe aku punya channel. Stay tune dan teruskan menggasak. Ciao.